Não, pode. Orecala. Acho que.짜게 되는 거 버튼을 키고자 키고자 거 알아 키고자 나 처음 내가 깔아 까 들어온대 거기 내 거이 거인 또거 마음은 빠지 내가 알라 잘고 롱데 오르카라 오르카라 아치야 으이야 허이나 깨레 다라 Oitia! Não, não, manga lá, velho, merda. Vila com foi, mano. Ai! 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 Ok? Ok? Oh, coconut is so yo. Coconut is so yo. Já, tá bom, tchau, velho. Mas fica tarde. Bom, velho. Malang itu ruk tapi pelik tu lah. Malang itu ruk tapi pelik. Malang itu ruk. Sugar coconut. Ini saya komen mana? Iya, cak. Agak suara dia pelik tu. Apa pelik? Saya dah weh, saya kan nak pakai yang sini. Pakai apa pakai ni? No. Kerja. Tegar ni mah. Hahaha. Hah, tu semalat tegar ni macam macam ni.